Lebih 1,700 orang menyertai Majlis Khatam Al-Quran 72 kali bersempena ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Maha Mulia Perdana Menteri Baginda Sultan dan di Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-72 yang bermula hari ini di keempat-empat daerah. Majlis pelancaran memulakan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Majlis Khatam Al-Quran 72 kali khatam ahli-ahli majlis perundingan mukim dan kampung dan penuntut-penuntut sekolah seluruh negara bagi daerah Brunei dan Muara diadakan petang tadi di Jami Asri Hasanul Bolkiah, Kampung Kiarong. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah beramai-ramai yang diketuai oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri selaku Pengerusi Jawatan Kuasa Kebangsaan sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Maha Mulia Perdana Menteri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-72 bagi tahun 2018. Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Peduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Datuk Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Agama dan Berhormat Datuk Peduka Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Pada tahun ini, peserta bagi daerah Brunei dan Muara berjumlah 702 orang. Antara yang menyertai cucunda ke bawah Duli Maha Mulia Perdana Menteri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Yang Amat Mulia Pengilan Anak Abdul Hafiz bin Pengilan Anak Khairul Khalil dan Yang Amat Mulia Pengilan Anak Raihanah Hanaul Bolkiah binti Pengilan Anak Khairul Khalil. Para peserta daerah Brunei dan Muara terdiri daripada 35 orang lelaki dewasa, 35 wanita dewasa, 35 orang belia, 35 orang belia wanis, 86 orang kanak-kanak lelaki, 86 orang kanak-kanak perempuan, 195 orang pelajar lelaki Kementerian Pendidikan dan 195 orang pelajar perempuan Kementerian Pendidikan. Antara yang hadir, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara, pemangku-pemangku setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Kementerian Pendidikan, timbalan-timbalan setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Agama dan Kementerian Pendidikan. Majlis Khatam Al-Quran 72 kali khatam adalah bagi memohon doa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala semoga ke bawah Duli Maha Mulia Perdana Menteri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dilanjutkan usia dan sehat walafiat serta kekalkaran memerintah negara Brunei Darussalam dengan hidayah dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Majlis pelancaran memulakan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran 72 kali khatam bersempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Maha Mulia ke-72 juga diadakan serentak di tiga daerah yang lain. Di daerah Blight, acara yang sama diadakan di Masjid Zainab Kampung Lumut. Hadir Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusuf, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Mumin dan Yang Berhormat Awang Hanafi bin Muhammad Siput, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Acara ini melibatkan 412 orang peserta. Manakala di daerah Tutong, majlis yang sama diadakan di Masjid Hasanah Bolkiah, Pekan Tutong. Hadir Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Mutusin, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Semula Utama dan Pelancongan. 432 orang peserta menghadirinya. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Abdul Wahab bin Apong dan Yang Berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Rahid, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Bagi daerah Temburong, majlis tersebut diadakan di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar. Hadir Awang Haji Abdul Manaf bin Osman, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara.
182 orang antaranya terdiri daripada kategori lelaki dewasa, kategori wanita dewasa, belia dan beliawan serta pelajar menyertainya. Jeraiwara informasi Kementerian Kewangan dan jabatan-jabatan di dalamnya dilaratkan ke daerah belait. Kembali selepas ini dengan laporan tersebut. Jabatan Perkhidmatan Awam Jabatan Perdana Menteri memaklumkan bahawa Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah memperkenankan bagi Yang Mulia Dayang Hajah Rosni binti Haji Jair, Pengetua Ahli Kimia Ubat Kementerian Kesihatan, dinaikkan pangkat sebagai Pengarah Perkhidmatan Farmasi di Kementerian Kesihatan mulai 13 Mac 2018. Kementerian Kewangan hari ini mengadakan jeraiwara reformasi Kementerian Kewangan dan jabatan-jabatan di dalamnya yang berkaitan dengan Ease of Doing Business. Acara berlangsung di Pusat Persidangan Kuala Belait. Jeraiwara menjadi landasan untuk memberikan maklumat pembaharuan dan penambahbaikan yang sedang dijalankan selain meningkatkan kesedaran serta pengetahuan orang ramai mengenai inisiatif-inisiatif yang dilaksanakan oleh Kementerian Kewangan dan agensi-agensi yang berkaitan bagi memudah cara perniagaan di negara ini. Ia disertai oleh Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Kastam dan Excise Diraja, Tabung Amanah Pekerja, Bahagian Hasil dan Bahagian Pendaftaran Syarikat-Syarikat dan nama-nama perniagaan, termasuk beberapa agensi berkepentingan antaranya Autoriti Monetary Brunei Darussalam, Jabatan Perkhidmatan Pos, Unit Ease of Doing Business di Jabatan Tenaga dan Perindustrian dan Darussalam Enterprise Day. Antara yang hadir yang berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Mumin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Jeraiwara diteruskan dijadualkan dilaratkan ke daerah Tutong pada Isnin hadapan di Dewan Kemasyarakatan Tutong. Lebih 70 orang peserta mesyuarat kumpulan kerja memudah cara pengangkutan ASEAN ke-35 menghadiri majlis makan malam perpisahan yang diadakan semalam. Majlis dianjurkan oleh Jabatan Pengangkutan Darat Kementerian Perhubungan. Berucap pada majlis ini Dr. Awang Haji Supri bin Haji Awang Ladi, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Perhubungan, melahirkan penghargaan kepada ketua-ketua dan delegasi mesyuarat atas komitmen, sokongan dan perpaduan dalam melaksanakan langkah-langkah pengangkutan ke arah merealisasikan visi hubungan ASEAN 2025. Ini setentunya dapat mewujudkan rantau ASEAN yang bersepadu dan saling berhubung secara menyeluruh sekaligus mempromosi persaingan dan semangat komuniti. Mesyuarat yang diadakan selama 3 hari juga antara lain membincangkan mengenai perkembangan pelaksanaan beberapa perjanjian rangka kerja pengangkutan dan pelaksanaan protokol dalam memenuhi tempoh rangka kerja yang diberikan dalam Plan Strategik Pengangkutan Kuala Lumpur KLTSP. Hadir Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, pemangku pengarah pengangkutan darat selaku pengerusi mesyuarat kali ini serta delegasi dan dari negara-negara anggota ASEAN antaranya Sekretariat ASEAN dan Kementerian Darat, Infrastruktur, Pengangkutan dan Pelancongan Jepun. Pasukan Polis Diraja Brunei mengesahkan kebakaran yang berlaku di bangunan Halimatul Saadiah Gadong kemarin adalah berpunca dari perbuatan khianat. Penguasa Polis Pengiran Haji Abdul Salam bin Pengiran Haji Abdul Ghani, Pegawai Pemerintah Daerah Polis Brunei dan Muara pada sidang media pagi tadi berkata, hasil siasatan yang dijalankan oleh pihak polis, kebakaran adalah berpunca dari perbuatan khianat yang dilakukan oleh seorang warga tempatan dengan cara membakar dan menyebabkan kerosakan di tingkat bawah bangunan berkenaan. Hasil bukti-bukti yang telah diperolehi oleh pihak polis daerah Brunei Muara telah menahan seorang lelaki warga negara Brunei Darussalam berusia 57 tahun nama Haji Ahmad bin Haji Tamim. Dari hasil sosiasi terhadap orang yang disyaki, menyatakan bahawa dia telah pergi ke bangunan berkenaan
dengan menggunakan sebuah kereta membawa bahan bakar yang berupa minyak tanah dengan niat untuk membakar salah satu pondok jualan di sana bertujuan untuk melepaskan geram kerana terasa disakiti hati oleh salah seorang pemilik pondok jualan berkenaan. Tangkapan ini akan dibawa ke pihak mahkamah untuk permohonan tahanan riman bagi membolehkan pihak polis menjalankan siasatan lanjut. Setakat ini, kes disiasat di bawah Seksyen 436 Kanun Hukuman Jenayah Pangkal 22, iaitu perbuatan khianat, membakar dengan niat atau mengetahui bahawa dengan perbuatan itu, seseorang boleh menyebabkan kemusnahan apa-apa bangunan dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara seumur hidup. Dalam usaha untuk menyetarakan persamaan mutu pendidikan di negara ini dengan mutu pendidikan di peringkat global, sistem pendidikan di negara ini telah digubal untuk menyelaraskan tahap dan mutu pendidikan rakyat di negara ini supaya sebanding dan setanding dengan kehendak, keperluan serta perkembangan semasa di peringkat antarabangsa. Ahli Kehormat Lembaga Tadbir Sekolah Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah menggariskan perkara tersebut semasa Majlis Anugerah Akademik Belajar Cemerlang Sekolah Menengah Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah bagi peringkat BCGCAO 2017. Majlis berlangsung pagi tadi di Dewan Serbaguna Sekolah tersebut di Berakas. Namun begitu, walaupun tahap pendidikan di negara ini semakin mencabar, khususnya dalam bidang akademik, kita patut berbangga kerana terdapat pelajar-pelajar kita di negara ini yang telah berjaya mencapai prestasi cemerlang akademik yang menyaingi prestasi pencapaian pelajar-pelajar antarabangsa. Malah, ada yang melepasi sasaran dan berjaya mengungguli subjek-subjek tertentu. Pengiran Datin Peduka Hajah Hairani binti Pengiran Maharaja Lela Pengiran Muda Abdul Kahar juga menyentuh mengenai cabaran baharu yang dihadapi para pelajar dalam era globalisasi dan ledakan teknologi info komunikasi. Menurut Pengiran Datin, keadaan seperti ini boleh membawa dampak buruk terhadap pembelajaran apabila sebilangan pelajar tenggelam dalam keseronokan bermain dengan gadget atau alat-alat kerekaan terbaru hingga lalai dan leka daripada melaksanakan tanggungjawab dan kewajipan utama mereka. Oleh itu, guru-guru dan ibu bapa berperanan untuk memantau, memata-matai dan membimbing mereka supaya bijak menggunakan alat-alat, pandai memilih dan menilai maklumat yang relevan dan berguna untuk membantu dalam pembelajaran mereka. Memata-matai dan membimbing mereka supaya bijak menggunakan alat-alat, pandai memilih dan menilai maklumat yang relevan dan berguna untuk membantu dalam pembelajaran mereka. 44 orang menerima anugerah akademik pelajar cemerlang Sekolah Menengah Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah bagi peringkat BCGCO 2017. Anugerah pelajar terbaik disandang oleh Dayang Farah Nur Haliza binti Dr. Andi Tabrani dengan keputusan 9O termasuk 6A dan A bintang dalam subjek biologi. Pemenang anugerah pelajar terbaik menjelaskan impian untuk mendapatkan masa depan yang cerah adalah aspirasi buat dirinya untuk meneruskan pelajaran dan membuat yang terbaik dalam peperiksaan. Program Bimbingan Literasi dan Numerasi LNCP yang dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan telah memberi impak yang positif terhadap prestasi akademik sekolah. Ini jelas terbukti dengan meningkatnya kadar peratus keputusan penilaian sekolah rendah PSR tahun lalu. Laporannya bersama Maziah Jini. Menurut Ketua Program Bimbingan Literasi dan Numerasi Kementerian Pendidikan, walaupun program tersebut baru dilaksanakan tahun lalu, ianya telah dapat menghasilkan pengajaran dan pembelajaran yang berkualiti di sekolah-sekolah seperti yang dihasratkan. Berdasarkan keputusan PSR pada tahun lepas, telah memperlihatkan sedikit peningkatan dari segi pencapaian pelajar-pelajar dari sudut guru-guru yang mengajar PSR yang dibimbing oleh pakar antarabangsa. Sebagai contohnya, analisa telah pun diadakan, telah pun dijalankan oleh pihak LNCP yang mana guru-guru yang digelar sebagai local coaches dan learning partners yang mengajar tahun 6 telah memberikan sedikit
peningkatan daripada guru-guru yang tidak diberi bimbingan secara langsung oleh pakar antarabangsa. Walaupun hanya sedikit peningkatan, tapi alhamdulillah ia telah pun memberikan kesan kerana program ini baru juga dilaksanakan pada tahun 2017. And that is our ultimate aim, is to show at the end of the year that the pupils have progress through their PSR results. But along the way, we are not focusing on testing. What we are doing is focusing on dialogic teaching and learning, addressing the misconceptions, filling the gaps, and actually allowing the pupils to apply their learning. Faedah dan kelebihan LNCP di sekolah-sekolah dengan usaha sama antara pemimpin sekolah, pembimbing-pembimbing antarabangsa dan tempatan serta guru-guru termasuk rakan pembelajaran membolehkan pembaikan dalam amalan pedagogi guru-guru melalui kolaborasi, pemerhatian, maklum balas dan refleksi profesional. Di samping itu, ia juga memberi ruang kepada pembimbing tempatan untuk lebih fokus dalam menjalankan tugasan mengajar dan membimbing. Melalui komponen sekolah, secara menyeluruh program ini dapat meningkatkan dan penambahbaikan kepada prestasi akademik sekolah. Pelibatan international coach, iaitu IC pula, telah banyak membantu bagi menjalankan aktiviti-aktiviti peringkat sekolah yang lebih berfokuskan kepada pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Manakala melalui komponen guru pula, keseluruhannya bertujuan untuk meningkatkan prestasi guru dalam penggunaan pedagogi pengajaran dan pembelajaran. Di samping bagi mengaplikasikan dan melaksanakan strategi pembelajaran abad ke-21 yang lebih berfokus kepada strategi pembelajaran berpusatkan pelajar, iaitu student-centered learning. Bagi komponen murid, program ini membantu murid untuk meningkatkan pelbagai kemahiran seperti kemahiran berfikir, kemahiran lisan iaitu mendengar dan juga bertutur. Kementerian Pendidikan berharap terlaksananya program ini akan dapat menghasilkan tenaga pakar tempatan, meningkatkan kualiti guru-guru dan pelajar-pelajar yang cemerlang. Apa yang paling penting, ia dapat mencapai sasaran negara dalam pendidikan, iaitu 50 teratas dalam program penilaian pelajar antarabangsa PISA 2018, sekaligus menempatkan negara Brunei Darussalam setanding dengan negara-negara maju dalam bidang pendidikan. Maziah Jini melaporkan untuk Berita RTB. Kementerian Pendidikan dalam pada itu menyasarkan matlamat untuk melahirkan 80 orang pakar tempatan untuk meneruskan program bimbingan literasi dan numerasi LNCP selain melahirkan guru-guru bahasa Inggeris dan matematik yang berkualiti tinggi. Tujuannya adalah untuk meningkatkan pencapaian terbaik dalam keputusan peperiksaan awam seperti PSR dan GCE peringkat O menjelang Jun 2019. Maziah Jini seterusnya melaporkan. Dengan penempatan pembimbing antarabangsa yang berperanan untuk membimbing dan menyokong kecemerlangan pengajaran di sekolah-sekolah seluruh negara sehingga bulan Julai 2019, Kementerian Pendidikan berharap hasil dari kolaborasi dan kerjasama dalam tempoh program dijalankan akan wujud peralihan ilmu pengetahuan dan kemahiran kepada anak-anak tempatan. Dengan itu, negara akan dapat menambah jumlah pembimbing pengajaran yang pakar dalam subjek-subjek tertentu. Sebelum diiktiraf sebagai pembimbing tempatan yang bertauliah, guru-guru yang terpilih terlebih dahulu menjalani latihan dan bengkel yang memfokuskan kepada dua perkara utama, iaitu mengenai pembelajaran dialogik dan pembimbing. Melalui program ini, mereka akan bekerjasama dengan beberapa orang guru dari beberapa buah sekolah sebagai rakan pembimbing yang akan membantu dalam menyediakan dan menjalankan pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik derjah. Pembimbing antarabangsa telah banyak memberikan kami bimbingan dan mengongsikan pelbagai teknik pembelajaran. Melalui tim teaching bersama pembimbing antarabangsa,
Saya telah banyak belajar pelbagai teknik pengajaran dan pembelajaran melalui pemerhatian, perbincangan dan mengongsikannya melalui professional development kepada guru-guru bukan saja di sekolah ini tapi juga di peringkat kluster. Sebagai local coach, saya akan mengukuhkan lagi pengetahuan guru-guru terutama sekali guru matematik di sekolah mengenai dialogic teaching and learning dengan mengadakan subjek dialog bersama mereka. Selain daripada itu, saya juga akan bekerjasama dengan salah seorang guru matematik di sekolah iaitu learning partner dan menjalankan team teaching serta menggunakan kemahiran-kemahiran coaching yang dipelajari sepanjang latihan ini. Pada peringkat awal, saya sendiri ada mengaplikasikan beberapa teknik yang telah diajar ke dalam kelas, terutama sekali dari segi menyoal penuntut, cara respon dan cara mendengar jawapan penuntut serta kelas management. Saya dapati ada peningkatan yang amat ketara di kalangan students performance khususnya. Mereka lebih responsif, lebih aktif dalam menjawab terutama sekali dalam grup work. Di antara kemahiran-kemahiran yang kami perolehi di sepanjang program ini ialah kemahiran dari segi teknik penyoalan atau questioning techniques yang efektif kepada learning partner kami dan juga cara memberi maklum balas atau feedback yang berkesan kepada LP atau learning partner, iaitu LP atau guru yang dibimbing. Okay, dan juga cara bagaimana mengubah mindset kepada yang lebih positif dari segi pembelajaran dan pengajaran. Dengan kemahiran dan kebolehan yang ditunjukkan oleh para pembimbing tempatan, negara tidak akan ketandusan pembimbing yang pakar yang bukan sahaja dapat menghasilkan program bimbingan mereka sendiri, bahkan berperanan sebagai pembimbing kepada rakan-rakan sejawatan mereka di sekolah masing-masing. Mazia Jini melaporkan untuk Berita RTB. Program yang berkisar mengenai jalinan kerjasama sekolah antara ASEAN dan Australia yang diadakan baru-baru ini di Melbourne dihasrat dapat membina dan mengembangkan kesedaran tentang perbezaan pelbagai budaya antara negara tuan rumah dan negara-negara anggota ASEAN. Dari negara Brunei Darussalam, 7 orang guru menyertai program tersebut yang dianjurkan oleh Yayasan Pendidikan Asia Australia. Program tersebut juga memberi peluang kepada para peserta memperkaya dan mendalami lagi pengetahuan dalam bidang teknologi infokomunikasi ICT dan membentuk jalinan kerjasama sekolah yang berdaya tahan sebagai nilai tambah yang berguna. Melalui program tersebut, para peserta dapat mengembangkan metodologi dan pedagogi yang digunakan dalam sistem pembelajaran di samping meningkatkan kemahiran pengajaran dan perkara-perkara lain berkaitan pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Ia juga dapat memberi kefahaman dan membantu memperkembangkan kurikulum pembelajaran di sekolah khususnya dalam penguasaan ICT. Australia and Brunei teachers to continue building the connections first. Okay, and to extend it to the school and students. We actually have come up with a project for both schools to work together. The objective of the project, number one, is to build connections between teachers, students and the school. Number two is for teacher collaboration to improve in-school procedures and content knowledge across schools. And thirdly, to build cultural knowledge and awareness and to develop intercultural understanding. Segala ilmu, pengetahuan, pengalaman dan kemahiran yang diperoleh para peserta dihasrat dapat dikongsikan kepada guru-guru lain. Peserta juga diharap akan sentiasa bekerjasama dengan guru-guru dari Australia bagi membina jalinan kerjasama yang berterusan. For the 4 days, we focus a lot of professional development, so a lot of team building, so we had a lot of communication in building bridges. So there we practice on communication, like in transparency and expectation and clear goal. We also talk about learning lesson objectives, so we talk on that and we build on our activities. And also some parts that we talk about is different apps that we can employ in our classroom.
Pembayaran pakej haji bagi musim haji tahun 1439 Hijrah bersamaan dengan 2018 Masihi akan bermula pada hari Isnin 9 April hingga Jumaat 27 April 2018. Sebelum itu, Jabatan Usaha Haji Kementerian Hal Ehwal Agama menghendaki bakal jemaah yang terpilih untuk menunaikan ibadat haji bagi musim haji pada tahun ini untuk membuat pembayaran kepada syarikat pengendali haji yang dipilih pada tarikh yang telah ditetapkan. Nama bakal jemaah yang membuat pembayaran pakej haji akan dihadapkan ke Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi melalui sistem pendaftaran e-Hajj Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi bagi urusan-urusan pengeluaran visa sebagaimana yang ditetapkan oleh Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi. Kegagalan bakal jemaah haji berbuat demikian akan menjejaskan proses pengeluaran visa haji. Bakal jemaah haji boleh berhubung terus kepada Syarikat Darussalam Holdings Sdn Bhd, Strait Central Agency Sdn Bhd, Continental Yecheng Sdn Bhd, Raudah Al Amin Sdn Bhd dan Ataqwa Travel Tour Sdn Bhd untuk sebarang maklumat lanjut mengenai jadual pembayaran tersebut. Sementara itu, kursus ibadat haji bagi musim haji tahun 1439 Hijrah 2018 Masihi akan diadakan serentak di keempat-empat daerah mulai esok 6 April hingga 13 Mei 2018. Kursus tersebut akan diadakan setiap hari Jumaat dan Ahad mulai pukul 8 pagi hingga 10 pagi. Semua bakal haji yang terpilih untuk menunaikan ibadat haji bagi musim haji tahun ini dikehendaki hadir mengikuti kursus ibadat haji di pusat-pusat kursus yang telah diaturkan. Pusat-pusat kursus di daerah Brunei Muara, College University Perguruan Agama Sri Begawan, Sekolah Agama Pengiran Anak Puteri Hafizah Sururul Bolkiah Perpindahan Berakas, sementara di daerah Tutong, Sekolah Agama Pengiran Anak Puteri Nur Ain. Di daerah Belait, Sekolah Agama Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin, Sekolah Agama Pengiran Anak Puteri Rashidah Saratul Bolkiah Pekan Seria, sementara di daerah Temburong, Sekolah Persediaan Arab Pekan Bangar. Tiga buah syarikat telah dikenakan denda kompaun sebanyak RM500 setelah bahagian pelesenan dan penguatkuasaan melaksanakan operasi bagi Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 secara berasingan. Syarikat tersebut ialah syarikat KLS Motor Sdn Bhd yang didapati melonggokkan bekas-bekas alat ganti kenderaan di atas reserve jalan di kawasan Jalan Ban 6, Kampung Kilanas. Dua lagi syarikat iaitu Santi Nur Sdn Bhd dan Harliza Enterprise Sdn Bhd didapati melonggokkan bekas kotak dan sampah sarap di tempat awam. Ketiga-tiga syarikat tersebut diberi tempoh satu minggu untuk membayar denda berkenaan serta membuat kerja pembersihan di kawasan tersebut dan jika gagal tindakan undang-undang akan dikenakan. Pasukan Sekolah Menengah Sufri Bolkiah Tutong menjurai kejohanan bola jaring peringkat akhir bagi sekolah-sekolah menengah dan maktab-maktab kelas 5 yang diadakan di Kompleks Sukan Tutong pagi tadi. Kejohanan mempertandingkan kategori C bagi umur 16 hingga 18 tahun dengan empat buah pasukan mewakili sekolah-sekolah menengah dan maktab-maktab kelas 5 menyertainya. Kejohanan dianjurkan oleh Jabatan Pendidikan Kurikulum melalui cawangan daerah Tutong dan dikendalikan oleh Sekolah Menengah Muda Hashim Tutong selaku tuan rumah kejohanan. Penyampaian hadiah dan sijil penyertaan kepada para pemenang disempurnakan oleh Dayang Mariam binti Ulat, Ketua Pegawai Belia dan Sukan. Pasukan Bola Jaring Pusat Tingkatan 6 Tutong di tempat kedua dan Sekolah Menengah Tanjung Maya Tutong di tempat ketiga. Dayang Nur Safwah binti Abdullah Sajali dari Pusat Tingkatan 6 Tutong dipilih sebagai pemain terbaik. Manakala Dayang Atiriah binti Abdul Aziz dari Sekolah Menengah Sufri Bolkiah Tutong dipilih sebagai penjaring terbanyak. Upacara pembukaan Sukan Commonwealth ke-21 di Gold Coast Australia meraih dengan 35,000 penonton memenuhi Stadium Carrara untuk menyaksikan acara gilang-gemilang temasya 4 tahun sekali itu. Pembukaan Sukan Commonwealth diserikan dengan persembahan elemen tradisi dan moden serta keunikan Gold Coast. Your Royal Highnesses, the Prince of Wales, joined by... Thank you.
Putera Charles merasmikan upacara pembukaan tersebut. Acara perbarisan mengetengahkan barisan atlet dan pegawai daripada negara bertanding. Scotland sebagai tuan rumah sukan Commonwealth di Glasgow 2014, kontingen pertama memasuki stadium dengan kontingen Australia pasukan terakhir. Sementara kontingen negara Brunei Darussalam diwakili 8 orang atlet.